siksaan dan imbasan ke atas satu kotak yang dibawa oleh lelaki ini, mendapati dapat satu alat perkakasan elektrik, iaitu wet grinder. Dan permesan lanjut ke atas kotak tersebut, mendapati terdapat satu ruang khas di bawah kotak tersebut. Dan di dalam ruang khas tersebut terdapat satu plastik duduk sinar berisi serbuk putih. Yang diperiksa selepas itu, mendapati disyaki dadah jenis kata berkening. Dan bagi individu kedua, bila diimbas dan diperiksa dalam bagasinya itu, ada sebanyak 2,635 ekor anak kura-kura dari jenis yang sama, iaitu Red Ear Slider, yang dianggarkan bernilai 26,350. Keseluruhannya, anak kura-kura yang dirampas bagi kedua-dua kes daripada kedua-dua individu ini yang sebanyak 5,255 ekor yang bernilai 52,550. So, bagi pengikutan anak kura-kura ini, ianya mempunyai lesen POS yang dikeluarkan oleh Ketua Perah Jabatan Pilihan, di mana yang ditetapkan dengan jadual ketiga Perintah Ketam larangan mengimport.